Taala surah Al-Baqarah 216. Firman Allah SWT Al-Baqarah 216, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yang bermaksud diwajibkan kepada kamu berperang, sedangkan berperang itu kurang kamu senangi, dan boleh jadi kamu kurang menyukai sesuatu sedangkan sesuatu itu berguna kepada kamu, dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu sedangkan sesuatu itu merosakkan kepada kamu, dan Allah mengetahui sedangkan kamu tidak tahu. Nampak? Tuan. Jadi dalam konteks kita menilai ujian ini, kalau kita kait dengan pengajian kita pada malam ini, kata Syekh Imam Ibn Ta'ala Askandari rahmatullah, apabila cahaya itu bersinar di dalam hati, seketiap yang mendatang itu akan menghilangkan segala kepedihan atas musibah yang berlaku. Jadi di sini dipecahkan dalam dua kategori. Ketahuilah bahawa nikmat dan kurnia Allah SWT terbagi kepada dua. Yang pertama, nikmat yang bersifat lahir. Yang kedua, nikmat yang bersifat batin. Apa kaitan dengan perbincangan ini? Mari kita bincang sedikit. Kata beliau, menurut pandangan tasawuf, bahawa yang dimasukkan dengan nikmat lahiriah adalah dalam konteks yang berbentuk kesihatan, keselamatan, fizikal, dalam kita bentuk nampak dari sudut kebendaan. Nampaklah lahiriah, nikmat lahir, nikmat zahir. Tapi apa yang dikatakan nikmat batin? Nikmat batin yang dimasukkan di sini adalah cubaan-cubaan Allah Ta'ala. Ujian tu nikmat rupanya. Subhanallah. Dalam pengajian tasawuf, hakikat melihat ujian itu juga nikmat. Kenapa nikmat? Sebab nikmat? Kata beliau, sebab manusia tiada kuasa apa-apa. Di saat diuji suatu perkara itu, Allah mengetahui apa yang terbaik baginya, maka di saat itu mereka menanggung ujian itu dengan sabar, maka menyebabkan keimanan bertambah. Nampak? Maka kesusahan itu mungkin satu sudut tidak suka, tetapi kerana susah kita sabar, pahala. Jadi soalannya adalah, kenapa marah dengan pahala? Itu soalannya. Saya susah ni ustaz. Susah dapat apa? Tak dapat apa. Jangan hukum tak dapat apa. Mungkin kita hilang benda, tapi pahala Allah ganti. Dah, kalau Allah ganti dengan pahala, kenapa marah lagi? Kalau marah lagi, bahasa mudah tak faham bahasa. Tu je lah. Tu je lah. Sebab tu aku kata sabarlah, wa basyiris sabirin. Mungkin kamu nak kereta besar, aku bagi kereta kecil. Rupanya kereta kecil, maintenance kurang, kereta besar kamu cabut rambut nak bayar. Oh, ya. Mungkin tak tahu. Mungkin kereta itu yang kita nak, di saat itu Allah takdirkan pada kereta itu mungkin ada musibat. Kita kena melihat dalam konteks yang kita tak nampak, tuan-tuan. Jangan jadi sebetahu dengan Allah. Jangan cuba mengajar-ngajar Allah Ta'ala sebenarnya. Allah yang memiliki sifat hidup ini, maka kita ni sifat mati. Apa yang berlaku? Husnuzan, bismillah, dengan nama Allah. Jadi sedang mata Allah SWT. Maka sebab itu kalau kita lihat seorang hamba yang soleh, dia tak ada pilihan ketika berlakunya suatu perkara. Kesusahan itu bukan pilihan dia. Bila kita bukan memilih untuk susah, siapa yang bagi susah? Allah. Maka itu kan pilihan Allah. Bila pilihan Allah yang datang, baik buruk pilihan Allah? Baik. Sebab itu para sahabat, para nabi dan rasul diuji kesusahan, mereka tetap taat dengan Allah. Malah tidak menganggap kesusahan menyebabkan mereka susah untuk berdakwah. Tak ada. Payahlah ni nak dakwah, payah. Susahlah ni. Tidak menganggap itu sebagai ujian dan bebanan bagi mereka. Malah dalam satu tingkatan yang tertinggi, mereka bersyukur di saat susah. Bukan bersabar, bersyukur di saat susah. Allahu Akbar. Ini nak tukar ni tuan. Syukur kita dengan kesusahan. Syukur ya Allah, kau bagi aku susah, kerana mungkin di saat senang itu aku lalai dengan engkau. Dia berbalik dengan tadi, tangisan kita banyak pada tangisan yang seakan-akan menyalahkan Allah. Kenapa engkau bagi aku susah? Kenapa engkau bagi aku sakit? Kenapa engkau bagi aku ujian demi ujian begini? Sedangkan dalam satu sudut, aku nak kenalkan dengan diri aku, Allah kata. Sepatutnya kita syukur, terima kasih ya Allah, sebab susah ni lah kau ajar aku sabar. Terima kasih ya Allah, sebab susah inilah kau mengajar aku apa erti taat. Terima kasih ya Allah, sebab susah inilah kau mengajar aku apa ertinya kuliah majlis ilmu.
Kalau tak muka aku tak datang wajah ilmu. Sebab rasa macam ada ilmu sangat katanya. Dah? Jadi selain imam mata Allah SWT. Kesimpulan. Kata Imam Ibn Ta'ala Iskandar rahimahullah ta'ala, itu apabila hati ini bercahaya. Tu dia. Ibarat cahaya matahari tu. Dah? Apa tu? Bukan timer, bukan Cahaya ni apa? Ibarat cahaya matahari ni apabila dilimpahkan nurullah. Apa cahaya Allah? Dia mengenal. Makrifat. Perkataan makrifat ni akhir-akhir ni seakan-akan menjadi satu fitnah. Sedangkan makrifat itulah arif, mengenal Allah. Mengenal di saat dia tidak meninggalkan syariat. Hati-hati kalau perbincangan makrifat yang meninggalkan syariat. Makrifat itu pasti ada syariat. Apa syariatnya? Ujian. Bila Allah datangkan ujian, dan ujian itu menjadi satu kepedihan, pedih hati ini. Kata Imam Ibn Ta'ala Iskandar Ta'ala, sebab apa pedih ini? Sebab dulu hati ini jahil, tidak mengenal Allah. Kita hati mengenal dunia. Bila pedih, maka kata Allah uji dengan kesusahan dari apa? Susah, miskin, sakit, benda-benda yang kita tidak suka. Sebab di saat senang, di saat lapang, ini bersandarkan pada hadis Nabi SAW, kita tidak ingat Allah, kita ingat dunia. Waktu senang dunia, waktu lapang dunia, bukan Allah. Maka di saat Allah uji dengan dunia, waktu susah apa dapat? Pedih. Miskin pedih, sakit pedih. Ya, waktu sihat, waktu saya sihat kamu buat apa? Begitu. Bila tengah pedih, jangan marah. Kata Imam Ta'ala Iskandar rahimahullah ta'ala, jangan marah. Kenal Allah balik. Lihat segala ujian ini, syariat nampak benda, tapi hakikatnya itu adalah untuk mengenal Allah. Khalas. Mengenal balik di saat susah, senang. Ini kita nak mengenal bahawanya senang dulu. Suatu senang ini, iaitu contoh sihat. Sihat ini kita tidak ingat Allah, kita ingat ubat, kita ingat makan, kita ingat vitamin. Banyak benda yang bersalahan dengan kehendak Allah. Allah nak bila sihat, ingat solat. Bila sihat, ingat dengan Al-Quran. Bila sihat, ingat sedekah. Ini benda-benda yang ingat ibadah. Tapi benda tidak berlaku, maka Allah kena ujikan seseorang tu. Tapi bila hatinya ada nurullah, dia ingat balik, ini salah aku. Bila kita ada ujian, tuan-tuan, pedih hati, jangan salahkan orang. Jangan tambah masalah. Jangan tambah masalah dengan menyalahkan orang lain. Dia akan jadi masalah lain. Salahkan diri, hukum diri, panggil mu'aqabah. Akibatkan diri kita. Bila pedih, istighfar, kemudian kembalikan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian apa nak buat? Teruskan pengajian mengenal Allah. Datang kelah-kelah yang membawa tu, dekatkan diri pada Allah SWT. Tu cara dia. Bukan bila susah pergi usaha. Ni susah pergi usaha, nanti lebih menyusahkan. Dia makin jauh dengan Allah SWT. Senang pun jauh, susah lebih jauh. Sebab tu minal kufr wal faqr, Nabi ajar kekufuran yang mendekatkan kepada kefakiran, yang mendekatkan dengan kekufuran. Hati-hati. Jadi sebenarnya mata Allah SWT di saat diuji, nak melihat hati ada cahaya Allah. Sekiranya ujian itu pedih, kembalikan dulu kepada Allah. Kenapa? Sewaktu kita dapat nikmat yang sebelumnya kita tidak kenal Allah. Ujian untuk memperkenalkan kita pada Allah. Pedih ni rawatnya dengan mengenal Allah. Itu saja. Itulah kalam-kalam ulama tauhid dan tasawuf. Bila ditimpa dengan musibah, bukan menjadi tak tentu arah. Ini hari kan orang musibah tak tentu arah. Last sekali Allah ajar macam Wuhan, solat tu dah tak pening, tak tahu nak buat apa dah.
Memang itulah sebenarnya kena buat solat, sujud pada Allah. Ini kita kena belajar ni tuan-tuan. Orang kafir pun dah mula buka mata dah. Kalau yang Islam tutup mata juga, wallahualam tak tahu apa nak jadi. Tu kalau kita pun kelang kelibuk makin sibuk dengan nak menyelesaikan kita punya kesusahan dengan kebendaan, Allah dah uji dah. Allah uji penyakit, itu kebendaan dah tu, tapi tidak diubat dengan kebendaan. Tengoklah nanti tuan-tuan, Allah akan hilangkan macam tu je, sak. Macam banjir. Pernah jadi satu ketika tu di Kelantan dulu kan, dia masuk berapa tahun dah sekarang, 6 tahun mungkin. Dia kalau kena, saya ada waktu tu 3 hari masa nak banjir ada. Waktu tu ada seorang sebut suara kata, Ustaz, dari mana datang air ni? Silap soalan. Saya kata dari Allah air ni datang, pada Allah air ni dikembalikan. Sungguh tuan-tuan, dari mana datang air tiba-tiba naik sebanyak itu? Dari bumi ni keluar macam tu, dengan limpah satu bab bumi keluar. Adalah pada yang tidak mengenal Allah menjadi balak dan pedih, pada yang mengenal Allah diangkat darjat sebagai pahala bagi dia. Dia tidak boleh hukum sama rata itu. Memang bala tu akan turun satu tempat, tapi yang pedih menerima ujian tu sebagai bala, itu membersihkan hati dia. Tapi ketika ujian sampai tidak pedih hatinya, itu makam bagi dia. Makam bagi dia. Macam tu lah. Di sana masih solat lagi, di sini Allahu Akbar. Yang lain-lain mengelupa lah, pedih. Yang Islam, yang iman tetap solat, maka itu makam darjat, sehingga Allah angkat Islam di sana dengan Allah. Doa orang dizalimi makbul kan.